Wati anak nuai ke anak bsu? Yo, anak dah ngah video ati. Anak nuai ke anak bsu? Ke anak nomor dua, anak nomor taruh. Turun komen dia. Hai, so welcome back to my channel. Selamat menuju ke channel Ken Vlog. Okey, hari ini kita akan belajar kata nama untuk panggilan anak. Panggilan anak macam contoh, anak angkat, anak tunggal, anak sulung macam tu. So, nanti kita akan belajar dalam bahasa bidayuh. Okey. Okey, yang pertama ialah anak akat. Anak akat. Anak akat ialah anak yang diangkat oleh saudara mara atau yang diangkat oleh orang yang ingin bertanggungjawablah kepada anak tersebut. Yang kedua, anak emma. So, apa itu anak emma? Anak emma ialah anak dari perkahwinan yang sebelumnya. Yang ketiga ialah anak deka. Anak deka atau anak enya, iaitu budak-budak atau remaja. Okey, yang keempat ialah anak epa. Anak epa, iaitu anak luar nikah. Okey, yang kelima. Yang kelima ialah anak pira. Anak pira, iaitu bayi. Bayi. Okey, yang keenam ialah anak skurah. Anak skurah, iaitu murid-murid atau pelajar. Yang ketujuh. Yang ketujuh ialah anak tembe. Anak tembe, iaitu anak tunggal. Anak tunggal. Yang kelapan. Yang kelapan ialah anak nuai. Anak nuai. Ada juga orang panggil anak pinuai. Anak pinuai, iaitu anak sulung. Anak sulung. Yang ke-sembilan. Yang ke-sembilan ialah anak psu. Anak psu, iaitu anak bongsu. Anak bongsu. Okey, yang terakhir ialah nombor 10. Yang terakhir ialah nombor 10, iaitu anak tiri. Anak tiri. So, sama juga anak tiri dalam bahasa Melayu ialah anak tiri juga. So, saya harap perkongsian saya untuk panggilan anak-anak dalam bahasa bidayuh ini kamu faham, dari anak akat sampai ke anak tiri. Saya harap kamu orang faham. So, bagi anak nomor 2, anak nomor 3, kami dalam bahasa bidayuh masih sebut nombor dia lah. Anak nomor ni ialah anak nuai. So, untuk nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 kah, nombor 6, nombor 7 kah, itu kami akan sebut dalam nombor, iaitu nombor 2, nombor taruh, nombor 4, nombor 5, nombor 6, nombor 7 kah. Itu tidak kisah sebab kami akan sebut dalam nombor. Tapi kalau bongsu, kami akan sebut su. Okey, itu saja perkongsian kita kali ini, iaitu macam mana untuk sebut nama-nama anak dalam bahasa bidayuh. Dan saya ucapkan terima kasih dan kita akan jumpa di video yang seterusnya nanti. Okey.